Presiden Gerakan Datuk Dr. Dominic Lau Ho Chai menepis dakwaan beliau menggunakan kabel untuk dicalonkan bertanding di kerusi Dewan Undangan Negeri main lepas pada pilihan raya negeri bulan depan. Beliau yang juga Timbalan Pengerusi Perikatan Nasional Peringkat Pusat dan Pengerusi PN Pulau Pinang menyifatkan proses memilih calon adalah telus dengan keputusan muktamad dilakukan hasil perbincangan sebulat suara oleh Majlis Presiden PN. Beliau berkata demikian ketika ditemui pemberita pada majlis menandatangani akuan bersumpah calon gerakan Pulau Pinang di Georgetown pada Khamis. Terdahulu, Setiausaha Agung PN Datuk Seri Hamzah Zainuddin dalam satu kenyataan ringkas mengesahkan majlis presiden gabungan itu bersetuju meletakkan Dominic sebagai calon kerusi DUN bayan lepas. Mengulas lanjut, Dominic berkata namanya tidak diumumkan sebagai calon di bayan lepas oleh Naib Presiden Bersatu, Datuk Seri Dr. Ronald Kiandi malam tadi kerana mengikut protokol jawatannya dalam PN dan namanya akan diumumkan Hamzah selaku Setiausaha Agung PN. Pas bayan lepas, mereka kata mereka terprotes kalau Datuk dipilih sebagai calon bayan lepas kerana mereka sudah lama bertanding di kerusi tersebut sejak PRU12 dan mereka kata voters mahukan calon Melayu di sana. Jadi boleh saya dapatkan komen anda untuk dua soalan ini, Datuk? Okey, soalan yang pertama ialah semalam N38 bayang lepas yang tidak diumumkan kerana pada permulaan kita mengadakan Hamzah atau Setiausaha Agung datang ke Pulau Pinang untuk mengumumkan calon, tapi beliau tak datang. Oleh itu Dr. Ronald Kiandi iaitu ahli jawatan kuasa majlis tertinggi pusat datang ke Pulau Pinang untuk umumkan calon. Dan mengapa N38 tidak diumumkan? Kerana dari segi jawatan, saya sebagai Timbalan Presiden Perikatan Nasional Pusat, dan memanglah jika diumumkan oleh ahli jawatan kuasa, memang kurang baiklah protokol dia, memang kita katakan kurang. Oleh itu hari inilah kita sudah nampak Hamzah sebagai Setiausaha Agung, dia sudah memberikan kenyataan telah umumkan N38 itu saya sendiri sebagai calon untuk bayang lepas. Dan untuk maklumat, besok Setiausaha Agung Perikatan Nasional akan datang ke Pulau Pinang juga. Okay. Ini soalan yang